Okay, dah start recording. Okay, so today kita nak sambung daripada lesson yang using R sin R cos tu, which soalan seterusnya je selalunya akan tanya the maximum and the minimum values lah. Ataupun soalan tu dah siap-siap bagi expression kat awak sebab kita tengok nanti soalan objektif kan UPS 3 nanti. So mungkin daripada situ dia suruh kita cari the maximum and the minimum values. So saya dah lukiskan yang biru ni graf sin theta tadi, yang merah ni graf cos theta. So kita tahu graf sin theta dengan cos theta ni dia punya minimum value mesti negative 1 dan maximum value dia mesti 1. Macam tu. Okay. So that's why lah kita cakap sin theta must be between negative 1 dengan 1, cos theta must be between negative 1 dengan 1. Dia takkan boleh lebih lah nilai sin theta dengan cos theta tu. So hari ni kita nak tengok macam mana kita nak cari dia punya maximum dengan minimum value of our sin theta dengan cos theta ni. So the maximum and also the minimum value. So kita tengok soalan ni. Kita ada, okay, kita ada soalan dia 2 sin theta plus 5 cos theta. Okay, dan selalunya soalan ni adalah sambungan daripada soalan expression tadi kan. Saya kata so 2 sin theta plus 5 cos theta ni, cuba awak tengok dekat atas-atas nota tu, sebenarnya kita dah cari dah 2 sin theta plus 5 cos theta tu dia punya expression tu apa. Ada tak? Ni soalan yang first tu. Nampak tu? 2 sin theta plus 5 cos theta. Betul tak? Betul. Okay, so 2 sin theta plus 5 cos theta. Saya bagi soalan yang sama supaya kita dah tak payah dah cari dia punya R dengan alpha. Kita boleh terus guna je. 2 sin theta plus 5 cos theta adalah square root 29 sin theta plus 68.2. So kita boleh tulis balik dekat kita punya solution maximum minimum tadi. Hilang lagi dia. One note, jangan buat hal one note. Tak jadi kelas kita hari ni. Ya Allah, sabar sajalah. Masalah dia ni. tak jumpa mana. Ni dia. 2 sin theta plus 5 cos theta tadi. Kita boleh express dia sebagai R sin R cos. So macam yang kita guna balik jawapan yang atas tadi. Sebab macam saya kata ini dia selalunya sambungan daripada soalan R cos R sin tu. Dia bukan tiba-tiba dia suruh cari maksimum dengan minimum tu. Jadi dia mesti adalah sambungan daripada R cos R sin tu. So 2 sin theta plus 5 cos theta kita boleh tulis dia sebagai square root 29 sin theta plus 68.2 degree. Maksudnya kita dah cari dah dia punya R dengan alpha dekat atas tadi. So macam mana nak cari maksimum dengan minimum value dia sekarang adalah, okey ke? Kenapa saya dengar macam ada bunyi? So kita tengok dekat sini, kita kata sin tadi, dia mesti maksimum dia satu, minimum dia satu. Tak kisahlah apa pun angle dia dekat dalam ni. Tak kisah apa pun angle dia dekat dalam ni. Sin theta ni mesti maksimum dia, maksimum value dia adalah satu dan minimum value dia adalah negatif satu ni. Yang biru ni saja, bukan square root 29 ni tau. So maksudnya daripada sini, dia punya maximum value adalah kita akan substitute ni yang warna biru ni dengan 1. So kita boleh tulis maximum value adalah equals to square root 29 times 1. Which is square root 29 dan minimum value berapa agak-agak? Substitute dengan sin theta plus 68.2 ni kita akan substitute dengan
Negative one. Sebab Negative kita one. kata the least value. Value paling kecil sekali sin theta ni boleh jadi adalah negative 1. So kita akan substitute dia dengan negative 1. So dia adalah square root 20, negative square root 29 macam tu. So this is the maximum value. This is the minimum value macam tu. Okay, so soalan ni memang boleh ditanyalah dalam UPS kan, sebab soalan ni senang sahaja. Daripada expression ni, dia nak tahu awak tahu ke tak dia punya maximum value dengan minimum value. So bear in mind, sine theta, sine apa-apa je dalam ni, sine apa-apa je dalam ni, maximum value ni mesti satu, minimum value ni mesti negatif satu. Sama lah juga dengan cos. Okay, kita cuba buat soalan ni. Dia kata find the maximum and the minimum value for 2 minus square root 3 cos 2x plus. Okay. Kita tulis eh. Cos 2x plus sin 2x. So kita boleh tulis ni sebagai square root 3 cos 2x. Ni buat pergi sebelah kan. Sin 2x equals to 2 sekarang. Okay, sekarang ini okay, ini kita boleh tukar dia ke dalam bentuk R cos dengan R sin. Okay, ada tetamu hari ni sebab dia tak sihat, so kena bawa dia datang lah. Okay, so macam mana kita nak express ni SR cos R sin? Kita boleh gunakan mana-mana empat formula R cos R sin yang kita tahu tu. So kita ada empat jenis, saya tulis balik dekat sini. R cos theta plus alpha equals to equals to, guna compound angle eh untuk expand dia, R cos theta cos alpha minus R sin theta sin alpha. Atau saya juga boleh guna R sin theta minus alpha, which is equals to R sin theta cos alpha minus R cos theta sin alpha. Kenapa saya consider dua formula ni saja untuk express ini? Kenapa? Sebab? Sebab apa? Tak dengar. Sebab dia relate dengan, sebab dia betul lah tu, dia relate dengan ini. Ataupun kalau ini saya tulis dia sebagai, kalau kita nak letak dua kat sini, dia adalah dua tolak. Okay, saya letak dalam square bracket ni, square root 3 cos 2x minus sin 2x eh. Okay. Okay, yang dalam bracket ni nampak tak dia minus. So kita boleh tulis sebenarnya ini sebagai, alhamdulillah. Sayang, sini. Cian dia. Nah. Bang. Bang, nah. Mak-mak bekerja macam ni lah. Mana tadi? Okay. Kita nak tulis sikit je sebenarnya benda kita belajar hari ni. Ah, pakai, pakai. Ah, boleh pakai ni. Kita tunjuk sikit tetamu kita hari ni. Hai, hai tu kakak abang. Ni lah dekat dalam ni. Hai.
saya tak sihat. Hai. Okay, sit down. Sit down bawah. Kejap je. Mama kelas kejap je. Okay, square root cos 2x minus sin 2x ni, kita boleh buat dia dalam expression R. Nak guna cos ke nak guna sin? Saya tak kisah, mana pun boleh. Saya guna cos lah eh. Dua-dua boleh guna. Sebab yang ni dia adalah minus. So daripada empat formula tu, ada dua je formula yang minus. Sama ada cos theta plus alpha ataupun sin theta minus alpha. Kalau kita pakai R cos theta minus alpha, nanti dekat left hand right hand side ni dia adalah plus. So dah tak equivalent dengan apa yang kita nak compare tu. Ataupun kalau kita guna R sin theta plus alpha pun sama. Nanti dekat tengah-tengah ni dia plus. So dah tak equivalent dah. Okay. Wow. Abang, mas tu nanti kotor. Tak mau main dengan mas. Okay. Which is, okay, awak still lagi dengan saya ke? Okay, kita cuma nak tukar je expression ni. Dia jadi dalam bentuk R cos R sin tu. So, ini adalah R cos theta cos alpha minus R sin theta sin alpha. So, dekat sini, okay, dia guna X. Dia guna X kan? So, kita guna X jugalah. Okay, instead of theta, kita guna X. Sebab soalan tu X. Okay. So, kat sini X. Apa halu benar pen saya? Kat sini X. Kat sini X. Kat sini X. Okay. So, macam biasa. Oh, soalan ni cos 2X pula. Buka balik. Kita kena ikut apa yang soalan tu buat. Kalau soalan tu guna cos 2x, kita kena guna jugalah cos 2x. So nampak eh. Sebab kita nak compare dia. Kita nak compare dia. So kat sini R cos 2x minus sin 2x, kita boleh tulis je cos 2x plus alpha. Cos 2x plus alpha sin 2x plus alpha ni sama je lah. Boleh tukar, tak ada masalah. Yang penting dia equivalent dengan apa yang kita nak compare kat sini. So yang ni bila kita expand guna compound angle dapat macam ni. So ini adalah daripada soalan. So kita boleh compare cos 2x dengan cos 2x. Compare benda yang sama. Meaning that R cos alpha equals to square root 3. Dan lagi satu ni sin 2x. Sin 2x. So R sin alpha equals to apa anak-anak? Anak-anak, R sin alpha equals to apa? R sin alpha equals to apa? Equals to? Equals to 1. Kita tak ambil negatif sebab ini dah tolak, ini pun dah tolak. So kita ambil dia punya bekal ni sahaja satu. Macam tu boleh ke? Okay, faham. Okay, so ini equation yang pertama, ini equation yang kedua. Macam saya tunjuk semalam dalam video macam mana kita nak cari R. Equation kedua bahagi equation yang pertama. Okay, so kita akan dapat 1 over set 3 equals to tangent alpha. So alpha equals to cube shift tangent 1 over set 3. Berapa shift tangent 1 over set 3? Darjah, tapi soalan minta in terms of pi. So 30 bahagi 180 kita dapat 1 over 6. So alpha equals to pi over 6. Dan apa?
And then kita boleh cari R. R squared adalah set 3. Hah? Abang nak balik. Kat rumah tak ada orang. Nanti abang tinggal seorang-seorang. So R squared equals to 4. So R equals to plus minus 2. Which is R equals to 2. Sebab kita always ambil alpha yang less than 90 degree. Dan R yang positive more than 0. So kesimpulannya kita boleh express set 3 cos 2x minus sin 2x ni equals to R, which is 2 cos 2x plus dengan kita punya pi over 6 alpha kita. So instead of alpha, kita dah cari alpha tadi, pi over 6. Instead of R, kita dah cari dia sama dengan 2. So kita boleh tulis balik dekat dalam expression yang asal tadi soalan kita, 2 minus 3 cos 2x plus sin 2x ni. So instead of writing it as 3 cos 2x minus sin 2x ni, kita boleh tulis dia sebagai 2 minus ni yang dalam bracket ni, square bracket ni akan jadi 2 cos 2x plus pi over 6. Kenapa susah-susah cikgu? Kita cari, kita kena tukar ini panjang-panjang kita buat dapatkan R dengan alpha ni. Kenapa susah-susah kita tukar benda ni jadi ini? Kenapa? Sebab kita nak expression dia in terms of sine only ataupun cos only, supaya kita tahu bahawa tadi kita cakap ni maximum value dia berapa sayang semua? Maximum value dia adalah 1. Minimum value dia adalah 1. So daripada sini, okay, saya sambung kat tepi eh. Soalan suruh cari maximum dengan minimum values. So maximum value dia, maximum value dia, okay, saya tulis balik, dia adalah 2 minus, so 2 minus dalam bracket ni 2 kan? Okay, cos ni, ni yang warna biru ni, untuk jadikan dia maksimum adalah 1. Macam tu lah. So maximum value dia adalah 0. Okay, kita tengok pula minimum value. Okay, untuk cari minimum value, kita akan masukkan 2 tolak dalam bracket 2 darab minimum value dia adalah negatif 1. Macam tu. Okay, 2 tolak negatif 2, which is 2 plus 2, dapat 4. Okay, so bila kita masukkan 1 dengan negatif 1, kita akan dapat value 0 dengan 4. Tapi tak logik lah, maximum value 0, minimum value 4, tak logik. So bila kita masukkan, eh kenapa terbalik ni? Kenapa kalau masukkan 1 dia jadi 0, kalau masukkan negatif 1 jadi 4? Kita tengok balik eh, daripada equation kita ni, kalau awak perasan ada negatif dekat luar dia. Sebab itulah dia terbalik kod. Okay, bila masukkan yang maksimum, dia jadi minimum. Bila kita masukkan yang minimum, dia jadi maksimum. So, tak kisahlah apa pun dua value yang awak dapat kat sini, yang kecil ni, dia mesti adalah minimum value. So, kita boleh tukar balik yang kosong. Sebab di antara kosong dengan empat, apa anak saya yang tadi kau pun tahu, kosong dengan empat siapa lagi banyak? Of course lah empat. So, empat ni akan jadi kita punya maximum value, dan kosong ni akan jadi kita punya minimum value. Okay, sekali lagi, kenapa dia terbalik kod cikgu? Kenapa kita masuk value maximum dengan value minimum tadi, negatif 1 dengan 1 tadi, dia masukkan maximum jadi minimum, masukkan minimum dia jadi maximum? Sebab depan expression cos ni ada negatif. So itu cara untuk kita tengok dia. Tapi nak masukkan apa? Tak ada nombor lain. Mesti 1 dengan negatif 1. Lepas tu compare lah antara dua nilai ni siapa yang kecil. Itu kita akan ambil dia sebagai minimum value, dan ini yang besar akan jadi kita punya
maximum value. Okay, bila soalan tu cakap, hence, find the value of X when the expression is maximum and minimum. Okay, awak tak payah ambil semua. Tak payah. Apa dia? Itu je kat rumah, nanti kita balik ambil. Kita tak payahlah nak compare kan, nak ambil semua value ni tak. Kita cuma compare yang cost. Sebab cost saya kata mesti sama dengan 1 kalau dia maksimum kan. So cost 2x plus pi over 6. Kita equate dia dengan 1. Okay, ingat soalan UPS nanti dia mungkin tak tanya awak. Solvekan dia sampai habis. Dia mungkin hanya akan bagi kat kita apakah equation yang kita perlukan untuk cari dia maksimum. So untuk sama, untuk dapatkan value X ni, kalau dia adalah maksimum, kita samakan cos ni dengan 1 dan lagi 1, cos 2X plus pi over 6 ni kita equate dia dengan negatif 1. Okay, solvekanlah dua ni and then awak dapatlah value of X untuk dia maximum, value of X untuk dia minimum, macam tu. Okay, so solvekan dua ini sahaja. Bang pakai slipper bang kalau nak jalan. Okay. Okay ke H5P4? Hello? Saya lost connection ke apa? Boleh, madam. Okay. So, soalan ya, soalan kalau soalan exam PSPM lah yang kalau keluar topik 7 ni, selalunya soalannya macam soalan nombor 3 ni. By expressing ni in the form, find the maximum value. Okay, and then dia suruh solve. Okay, so ini adalah contoh soalan PSPM. Tapi mungkin dah tak valid untuk batch awak sebab batch awak banyak pakai soalan objektif dan hanya keluar soalan macam ni dalam group assignment. So tengok baik-baik macam mana kita solvekan dia dan macam mana kita cari maksimum dengan minimum value tadi. So tak banyak pun yang kita belajar hari ini. Kita cuma belajar ini sahaja. Kita cuma belajar yang value untuk expression sign apa-apa pun sudut dia, sign maksimum dia adalah 1 dan minimum dia adalah negatif 1. So kalau macam ni senang sebab kita dah tahu expression dia dalam bentuk R sin R cos tu apa, kita dah check kat atas. Tapi kalau macam soalan nombor 2 ni, kita tak ada lagi ni dalam bentuk expression R sin R cos, kita kena cari dulu R dia dengan value of alpha tu apa, dah dapat. Lepas tu baru kita masukkan nilai maksimum dia mesti 1, nilai minimum dia negatif 1. So kita kena modify ikut soalan tu lah. Jangan cakap terus maksimum dia 1. Tak, tak boleh lah sebab dia ada 2 kat depan ni. Tolak pula 2 lagi darab dengan dia. Okay, so kena hati-hati tengok soalan tu. Kita hanya substitute nilai 1 dekat bahagian cos ni sahaja. Cos ni sahaja, bukan dekat semua ni kita kata dia 1, tak. Dekat bahagian cos ni sahaja value maksimum dia adalah 1 dan minimum dia adalah negatif 1. Okay, ke H5P4, so boleh try buatlah soalan yang bawah sekali tu. Last example dalam lecture note tu. Tengok boleh tak buat soalan R cos R sin. Okay ke? Okay, madam. Okay, so for those yang dengar recording ni juga, so ini hanyalah sambungan kepada expression R sin dengan R cos tu. Macam mana nak cari minimum dengan maximum value dia. Kita substitute 1 ataupun negatif 1 untuk cari dia punya minimum dengan maximum value. Okay, so saya harap lepas ni awak boleh lengkapkan nota dan siapkan konsep practice exercise dengan baik-baik. Saya cakap soalan berapa. Okay, minggu lepas saya suruh buat 1 sampai 10 dan hari tu saya suruh sambung soalan nombor 11, 12, 14, okay, 16, 17 dan 18. So itu sahaja. Okay, daripada saya. Soalan nombor 12C tu, jawapan belakang dia salah. Mana yang tanya, saya bagilah solution dia. Okay, nanti saya akan post juga dalam recap untuk minggu ke-13. So, minggu depan kita akan pakai jadual baru. Maksudnya,
lecture kita bukan hari Isnin pagi 8 sampai 10 tu dah. So nanti kita tengok bila lecture kita. So minggu depan mungkin saya masih lagi akan live YouTube sebab minggu depan Rabu, Khamis, Jumaat tu cuti kan. Isnin Selasa pun mungkin saya cuti sebab kena jaga baby kat rumah. Tapi saya masih akan buat kelas macam biasalah dari rumah. So kita jumpa next week. Minggu ni dah habis dah topik 7. So tolong completekan nota, tolong buat latihan topik 7. Tolong siapkan test objektif topik 7 tu dekat GC. Dan juga tolong study untuk UPS 3 minggu depan. Okey, semua kan tengah dengar recording ni, tolong study untuk UPS 3 minggu depan. Topik yang akan masuk adalah topik 6 dan topik 7. Macam saya kata, tolong buat betul-betul quiz untuk topik 6, quiz untuk topik 7, dan weekend ni saya akan assign pre-UPS untuk topik 6 dengan topik 7 sebagai persediaan kepada UPS 3 yang akan berlangsung minggu hadapan. Okey semua orang? Okey, madam. Okey, okay, madam. Orang okey. Daripada saya, ya, saya nak tanya apa? Boleh-boleh scroll down je, slide tu sebab saya nak ambil gambar je. Oh, boleh-boleh. Sebenarnya boleh ke? Okey, boleh Madam. Okey, thank you Madam. Welcome. So, itu sahaja daripada saya hari ini. Kita jumpa next week insyaAllah. Okey, jangan lupa lengkapkan nota. Kita dah habis topik 7. Kita dah masuk pun topik 8 sikit hari tu. So, minggu depan kita akan terus sambunglah topik 8 dan buat revision untuk UPS 3. Okey semua? Okey medium. Okey medium. Okey, jangan lupa hantar group assignment. Tak apa, saya panjangkan sampai hujung minggu lepas cuti. Boleh hantar lagi. Supaya awak hantar yang betul-betul lengkap dengan working yang perfect. Tak nak buat main-main ya. So itu sahaja daripada saya. Ada apa-apa boleh tanya dekat Telegram. Thank you everyone. Thank you, madam. Thank you, madam.